Ay didi dun lang saban ni daw rason. Las nyari peso. Ay daw raso peda, ay daw ras. Ren di dube. Ay daw ras dube ren. Ay daw ras! Mula sa tuwang! Ay daw ras! Oh, ay daw. Ah, nada peda rason. Upik kena kelak talak kau Eda Ras. Oh, Eda tu sabon. Neng manggok kau Eda nak kisah jambu bunda dua Eda Ros. Tu sopo mihit Eda tu sopo lasian. Oh Eda. Nada wan ale Eda sabon munan. Oma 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 sopot Eda oma. Anda sopot ta. Boleh. Masuk masuk hopar jo Eda ah. Eda dah sering gandu beres sopo on. Mas Eda tunduk tunduk kan. Ena rejek mataruk munan Eda ah. Sony mari bem bapak si Horas Eda. Ah, tak ada. Eh, bagak dua. Eh, nak gudak kini dok di sana dah. Gudak kini dah. Oh, late. Boleh dah. Nak cari tu je tak ada nama joloi. Ayah pala ayah ni dah naro eh dah tu sabar mendapat tonau. So, no ni dah. Neng muli burut tamang goko naro tu soan. Ayah nak ingin memang senjabu muna dah dah. Ayah roh dah siling gom di dok kemak di belian hondo. Mak gambar saat dah. Oh, lasin ni dah. Ini memang lasin di sana dah. Bisa bom. Maka anak pahapotu dua murah tu soal. Lepas! Lepas! Nah, lepas tadi dah! Ayah ni kan dulu ada tanggal ni pesta teh. Lepas! Lepas! Ada siling gom dulu bagi. Dada ni lepas tuh! Eh, dah ling gom! Lepas! Hidu dah. Lepas! Eh, lepas! Ada ni nak gari sih dah. Bisa lepas ni dah! Semua ni macam lu Ida. Taringok na Ida linggom rara nai horo tu sabon mangas lapek mon. Tarang mai jolma duta mai sabe sudi mamura. Idu mai mangas sabon sudi jolma. Halo, perang marang adong jolma be duta be. Adong do pina marborngin. Taringok na Ida linggom lapek ta adu lapek mon. Lapek sepo ada tada. Dah. Tabu do Ida. Alah alah. Agulana, agulana. Mulu bumpa ni Ida. Tu horan non 10 ton deh dia. Oh, lah, aku petain deh. Aduh, panas sekali lah sawah ini. Itu aku tadi pakai sambok. Di muka, di tangan, pakai pas kaki. Oh enggak, aku basah. Takut tanda bahaya sedang wangi. Oh, beda ku tanda menangis sedang wangi. Hoi tanda hoi dah. Barku tak ada bereng ya dah, mentelian. Mada bunuhku di tubuh dari. Alah, ha, ha. Itu kan dia. Hai semuanya, di mana ya harta kekayaan aku, sawah aku itu? Gak tahu pula aku di mana. Suamiku pula yang gak dibilangnya sama aku lah. Di mana, di mana, di mana suaranya? Semuanya, ku harus mencari di mana. Wah! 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 Wah!